Negeri Sembilan. Negeri Sembilan ialah sebuah negeri yang terletak di selatan tanah air. Namun begitu, ibu negerinya, Seremban, hanya sejam perjalanan dari Kuala Lumpur. Termasuk dalam Greater Klang Valley. Ianya juga merupakan sebuah lokasi yang sangat sesuai untuk membina keluarga dan harta. Hai, hari ini anda semua bersama saya, Muhammad bin Morhan. Dan hari ini kami semua akan bawa anda ke Taman Riadah Bandaraya Senawang yang terletak di kawasan perniagaan Ketlia. Ayuh kita semua. Sayang memikat hati. Budaya di sanjung tinggi, adat pepatih dijaga, sedati tidak dilupa, tidak dilupa. Kala berkunjung sekali, ingin berkampung rasai, alam indah Basali, cantik Basali. Makanan sedap dirasa, barang-barang perkahwinan. Di mana rasa yang paling sesuai ya? Jom saya bawa ke Seremban. Jom. Pasti jadi sebutan, jadi sebutan. Tempat yang indah, budaya terbilang adat pusaka, gemerlai tarian. Hai. Saya sekarang berada di sebuah pusat beli belah yang sederhana. Terdapat pelbagai kemudahan yang disediakan. Pusat Community Gift Rights yang memasuki kawasan tengah. Untuk pengetahuan anda semua, inilah dia pentas utama Gift Mall Senawang yang boleh digunakan pelbagai acara.